KPM. Salam sejahtera. Anda sedang menonton Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Sean Steven. Dah sebelum kita mula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19. Seperti memakai pelitup muka, pastikan anda pakai itu. pastikan dia meliputi daripada atas hingga atas hidung sehingga ke bawah dagu dan pastikan anda juga kerap cuci tangan menggunakan air dan juga sabun bukan air saja ya dan juga pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman. Dan untuk hari ini, subjek yang sangat-sangat menarik iaitu sains tambahan, topik stoichiometri. Apa benda tu stoichiometri? Kalau anda nak tahu, pastikan anda tengoklah sehingga penghujung nanti. Tetapi sebelum tu, apa kata kita tengok pula profil cikgu pada hari ini. Dan bersama kita pada hari ini adalah Cikgu Rosniza. Hai Cikgu, salam sejahtera. Hai, salam sejahtera Sean. Oh, Okey, Cikgu sihat Cikgu? Bertemu kembali, sihat. Okey, mungkin Cikgu boleh kenalkan diri Cikgu lagi sekali kepada yang yang menonton di rumah. Okey saya Rosnizan bin Muhammad dari SMK Tengku Bariah Kuala Terengganu. Kuala Terengganu, cikgu daripada Terengganu datang sini nak jumpa saya dengan Igo. Ah ya betul. Ah dan kita kepada mereka yang ada di rumahlah untuk mengajar sampai kita pada hari ini. Tetapi sebelum kita teruskan Igo, apa kata kita amalkan SOP? Di sini saya ada hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman saya pakaikan dulu. Okey. Okey saya dulu. Okey dan cikgu pun ke meja Igo kita amalkan SOP ya. Okey. Cikgu, untuk subjek ya. pada hari ini sains tambahan mm -hmm. stoichiometry cikgu. Apa yang menarik untuk subjek ni ataupun topik ni? Ya, bila kita dengar stoichiometry, ha. sebut pun susah eh. Ya, ah dia melibatkan daripada subjek kimialah. Ya. Di mana dulu kita panggil dia konsep mol. Oh. Ah ya. Yeah. Uh, Mungkin Syong pernah dengar konsep pernah, mal. Pernah, ah. Pernah pernah pernah. And then konsep mol ni dalam tu dia ada pengiraan macam mana biasanya kalau kita nak kira berkait dengan atom. Yeah. Susah sebab kita tak nampak atom-atom ni. Uh, uh, ah Yang kita nampak buah-buahan apa boleh uh, uh. kita timbang and then kita dapatkan jisim dia. Ya. Yeah. Ah melalui tajuk ni kita boleh kiralah dia punya jisim, dia punya bilangan mol dia. Uh. And then daripada situ jisim bilangan mol semua kita boleh create dia punya uh, persamaan kimia. Oh, okay. nanti kita tengok macam lebih sikitlah nanti. Ah, memang ah. macam kan cikgu. Tapi apa kata kita tengok pula pandangan daripada murid kita yang akan okay, ambil boleh. subjek ini. Jom kita tengok. Assalamualaikum. Nama saya Farah Nur Ain binti Mohammad Saini. Saya merupakan pelajar yang mengambil sains tambahan. Subjek ini tak semua sekolah ada dan tak semua orang pun tahu. Jadi ia membuatkan subjek ini unik. Subjek ini juga agak mencabar bagi saya, tetapi jika belajar dengan guru yang betul dan fokus ketika guru mengajar, insyaAllah kita dapat jawab semua soalan dan mendapat keputusan yang cermelang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fatinah Dira, Niti Jeffrey, pelajar SMK Kuala Selangor yang mengambil subjek Sains Tambahan. Bagi saya, subjek sains tambahan tidak semua sekolah ambil dan tidak semua orang tahu tentang sains tambahan. Sains tambahan ini tidaklah suka dan tidaklah senang. Jika kita berusaha untuk memahaminya, kita akan cermelang. Itulah dia pandangan daripada murid-murid kita yang akan mengambil subjek ini iaitu sains tambahan. Dan untuk hari ini Kak Ego bukan kita berdua saja Kak Ego. Kita yeah. juga ada tetamu khas yang bersama kita dalam talian. Jom kita tengok siapa mereka. Hai semua. Ah, itulah dia muka-muka kaca, jelita, cantik. Wah. Okey, so nanti saya akan sebutkan nama anda dan sebelum tu saya nak nak bagi tahu kepada anda semua mereka adalah daripada sekolah menengah kebangsaan Seri Gading Batu Pahat, Johor. Okey, saya akan sebutkan nama anda. sila kenalkan diri anda. Ya, kita mulakan dulu dengan Nur Hasliana. Silakan. Terima kasih. Sihat tak? Sihat, Alhamdulillah. Dah makan ke? Dah? <laughs> Dah. Makan tak aja. Okey, tak apa. Kita bergerak ke, <laughs> bergerak ke murid yang seterusnya. Uh, Aizat, silakan Aizat. Salam sejahtera. Nama saya Haziz Aizat bin Muhammad Safi'i. Juga daripada SMK Segar Deng, Batu Pahat, Johor. Okey, terima kasih. Dan untuk ini saya nak uji anda ya. Apa maksud mol? Okey, tak adalah saya tanya saja. Okay. Tapi hari ini kita akan belajar lah, uh, berkaitan dengan mol dan juga berkaitan dengan stoikiometri. Okey, terima kasih Aizat. Yang seterusnya kita ada Akila. Salam sejahtera. Saya Nur Arina Akila dari SMK Sri Gading. Oh, daripada sekolah sama ya? Oh, daripada sekolah sama. sama. Okey, untuk subjek ni. Uh, anda fasih tak untuk subjek ni? Ke ada apa-apa yang mungkin anda tak uh, tak ni tak, tak bagus sangat ke yang clear sikit ke ataupun semua okey? Tidak terlalu mahirlah. Ah uh, tapi okeylah. Tak apa, lepas okay. hari ini anda akan mahir untuk subjek uh, stoikiometri kan Ego? Ya. Yeah. Okey, terima kasih. Dan seterusnya kita ada uh, Harith. Salam sejahtera. Nama saya Muhammad Taufik Arif bin Tadri dari kelas Eja Sekolah SMK Sri Gading. Okey, oh, okay. hari sebenarnya saya nak tanya anda pakai baju putih macam Aizat tu pakai baju hijau. Apa bezanya ya? Guna deterjen yang aa, berbeza ke macam mana? Ah, Yang... Aizat tu ah pengawas perpustakaan. Saya aa. ini biasa boleh sekolah oh, biasa. Oh, okay. Biasa tetapi Berpisa. Ha, wow. Okey. Terima kasih. Dan seterusnya kita ada Farah. Assalamualaikum. Dan salam sejahtera. Nama saya Nur Farah Zulaikan Binti Zainal daripada SMK Seri Gading. Terima kasih. Dan anda pula berpakaian biru ya? Pengawas ke? Ah uh, betul. Oh, pengawas. Okey. Kita kena jaga-jaga ya, -jaga, Gu. Pengawas <laughs> kat sini. Hoi, tak boleh main-main. Okey. Dan seterusnya kita ada uh, Nur Azwa Liza. Silakan. Salam sejahtera dan Assalamualaikum. Nama saya Nur Azwaliza binti Saleh daripada SMK Seri Gading. Okey, terima kasih. Dan saya nak tanya, adakah anda bersedia untuk mata, mata pelajaran kita pada hari ini? Bagilah thumbs up sekiranya sedia. Okey, macam nak sebut, ha? kita sebutkan sebagai stoikiometrik. Betul tak? Betul ha? Okey. <laughs> Baiklah sebelum kita teruskan lagi, apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke Road to Success SPM 2021. Jangan ke mana-mana. TV yes. KPM Pilih kuarantin di sini atau kuarantin di sini. Pilihan di tangan pakai ini atau pakai ini pilihan di tangan anda jangan leka dan alpa kita belum menang Awak, janganlah duduk seorang diri macam tu. Jadikan PKP ini peluang untuk rapatkan balik hubungan. Telefon kawan-kawan, tanya khabar. Kalau ada masalah, jangan pendam. Kongsikan, minta bantuan. Kesihatan mental juga sangat penting untuk kita jaga tambah lagi dengan situasi COVID-19 ini. Amalkan 3W, wash, wear and wine dan elakkan 3S. Tempat sesak, kawasan sempit dan sembang dekat-dekat kekalkan kecekasan dan jaga kesihatan anda. Sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baharu, bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Dide TV KPM Assalamualaikum. Saya Azwan Azmi Ba'adlan, pelajar tingkat 4 dari SMK Kuala Selangor. Tahun ini, saya berpeluang untuk mempelajari subjek sains tambahan. Bagi saya, subjek ini istimewa kerana menggabungkan tiga disiplin ilmu iaitu bio, kimia dan fizik disokong oleh guru yang berpengalaman. Kesukaran yang sering dihadapi oleh saya ialah apabila perlu menghafal dan memahami sesuatu formula. Namun, hal ini dapat diatasi jika saya fokus dan belajar bersungguh-sungguh. Kembali semula ke Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Sean Steven dan juga cikgu Rosnizan. Untuk topik ataupun untuk subjek sains tambahan stoichiometry tetapi sebelum kita mulakan ye guru, okay. saya nak tanya. Jadual di hadapan ini periodic table. Ya ni sebenarnya digunakan untuk apa ye guru? Ah yang tu yang tu dalam bahasa lah periodic table. Biasa yeah. pelajar dia belajar bahasa Melayu, jadual berkala unsur. Ah. Ya hmm. ni adalah daripada topik sebelum ni di mana topik yang keempat ni adalah kesinambungan daripada topik sebelum nilah. Di situ kalau Sean nampak dia ada huruf-huruf dia yang tu adalah simbol yeah. bagi setiap unsur berkenaan. Ah. And then dia ada nombor-nombor dia yang tu kita akan gunakan nantilah. Ah ha, lepas tu. Jadi pelajar tak perlu hafal yang ni. Oh tak perlu hafal ha, memang tak diberikan lagi dalam setiap soalan nanti dia akan bagi setiap oh, nasib baiklah lah. sebab dia memang ada terlalu Haa. banyak ego macam yeah. saya tengok pun dah pening ego. Ada juga pelajar yang hafal pun ada. Oh, ya ke? Syah nak hafal pun boleh, tak ada masalah. <laughs> Okeylah, baiklah cikgu jom kita teruskan pengajian kita pada hari ini. Okey, Syah. Uh, saya teruskan dulu yang pertama. Okey, tajuk kita hari inilah. Stoichiometry. Okey, stoichiometry ini di mana dalam tajuk ini dia ada beberapa subtopik lah. Kalau kita tengok sini, pelajar pun tahu daripada buku teks lah. Yeah. Di mana di sini, kita akan belajar bagaimana nak dapatkan jisim atom relatif uh -huh. dan juga jisim molekul serta jisim formula relatif. Ada tiga. Okay, yang kedua adalah konsep mol dan juga formula kimia serta konsep mol dalam persamaan kimia. Yeah. Okay. <coughs> kita pergi yang pertama dulu. Oh. Okey, kalau Sean boleh tengok di sini. Yeah. Di sini dia tak jisim buah ditimbang. So kita ada beberapa buah kalau kita timbang kita dapat jisim dia. Yeah. So bagaimana kalau kita nak dapatkan jisim bagi atom? Oh, uh. sebab macam cikgu sebutkan tadi atom tu sebenarnya ah, dia sangat kecil atom, kan tak ah, nampak atom dengan mata kita kasa. tak nampak dia. Cuma mungkin kita boleh nampak unsur dia contohnya unsur logam, uh, zinc, yeah. uh, ferum dan sebagainya tetapi bahagian dalam atom-atom dia tu kita tak boleh nak nampak. Ah. So dia ada cara calculation dia lah. Okay. Di mana sebelum tu kita tengok dia punya <coughs> istilah dia di mana jisim kita namakan atom relatif nama dia. Yeah. Ataupun sikatannya adalah JAR. Ah. Yang ini bagi atom sahaja. Okay, di mana jisim satu atom dibagi dengan satu per belas darab dengan jisim satu atom karbon 12. Alamak, ah, cikgu. Okay. Formula itu nampak macam susah sangat. Yang ini kena hafal ke, cikgu? Ah uh, yang ni tak perlu hafal. Oh tak perlu. Ya. Yeah. Oh. Setiap so, soalan nanti dia akan bagi di bawah tu. Ah, uh, okey. Okay. Di mana yang ni dia gunakan karbon 12 ni yang ni dinamakan uh, dia punya atom piawai. Atom piawai. Uh, dia Maksud ada satu atom piawai kan kita, lah kita guna itu. karbon 12. Ya. Yeah. Oh okey. Okey. Yang kedua. Bila kita guna atom yang biasa tapi kalau molekul ni di mana dua atau lebih atom sama ada sama ataupun berbeza. Yeah. Just tukar ajalah dia punya Uh, atom dan juga okay, molekul. ah, juga. tapi dia punya formula, formula dia lebih formula sama dia sama. Oh, yeah. sama je. Ah, formula dia sama. Okey. Okey, yang kedua, apa yang dinamakan unit mol? Ah. Okey, unit mol digunakan untuk menyukat kuantiti bahan menggunakan karbon 12 yang saya kata tadi lah. Yeah. Karbon 12 sebagai piawai. Okey. Okey. Okay. Dia punya jisim atom relatif sama dengan jisim satu mol bahan atom tersebut dan kita namakan dia adalah jisim molar di mana dalam soalan nanti dia akan beritahu GC molar untuk atom A berapa nilainya. Ah ha, yang tu yang dia beritahu. tahu so tak perlu hafal lah. Ya. Yeah. Okey. Okay. Kalau okay. nak hafal boleh daripada jadual kala tu ada nilai dia. Oh ada ya. Ha, ah yeah, ya betul. Okey. Okey. Uh, bilangan mol. Ah uh, yang ni dia punya formula dia. Okey formula dia nak dapatkan bilangan mol n iaitu GC atom tadi dibahagi dengan GC molar simple oh. je. Okey Yang ni yang kita, kita gunakan. Setiap apa pengiraan ni yang tu kita gunakan. Yang ini pun kena hafal ke ikut ataupun diberikan ah, ha, juga? Juga tidak perlu hafal. Oh, Tetapi hafal kena dia. tahu konsepnya sebabnya dia ada atas dan juga ada di bawah. Bawang. Contoh saya bagi. Okey. Okey. Katakan kita nak bilangan mol, ya. Yeah. maka jisim bahan kita bahagi dengan jisim molar. Yang inilah jisim atom bahagi dengan jisim molar. Ya. Yeah. Ada punya inilah. Okey, katakan kita nak jisim bahan. Maka bilangan mol darab dengan GC molar. Oh, so Just kita change dia punya formula dia. Ah, dia bagaikan matematik. Ya. Kalau ah, dia yeah, kalau matematik, nak tukarkan di adalah, sebelah ah, yang sama muda. dengan tu dia akan jadi daripada bahagi hmm. jadi darab. Macam yeah, tu betul. je betul. lah Ha, ya. ah, kita oh. tukar ganti lah tempat dia. Ah. Katakan kita nak uh, cari GC atom. Yeah. Maka GC molar ni kita, kita nak naik atas. Kita bawakan ke sana lah. Ha. Ah. Jadi darab lah kan ha, ah, Matematik asas sahaja. Ah, okay. Kalau ada pelajar boleh dengar matematik dia, macam susah saja kan. sebab melibatkan kimia. Satu lagi, kimia dan juga matematik. Ya. Padahal bila kita tengok, it's simple. Dan semua maklumat nanti akan ha, diberikan dalam ya soalan dekat Ego. Okey, pelajar untuk... di sana, di rumah, ya. boleh? Boleh faham sikit? Okey, insyaAllah. Ha, itulah dia. Boleh lebih lagi, dah. Saya rasa ]nya. yang paling penting kalau berkenaan dengan formula ni semua, Ego. Kalau ha, kita ya faham betul. bagaimana nak gunakan, memang akan senang. Ha, ya, betul. Ya. Uh, saya bagi satu contoh ya. di sini. Okey, Hitung bilangan mol bagi 0.27 gram aluminium. Okey, JAR yang saya bagi, bagi tahu tadi tak perlu ya. hafal dibagi dalam ni. Ha. JAR dia AL, AL tu adalah aluminium sama dengan 27. Just masukkan dalam nilai GC atom dan juga GC atom relatif GC molar dia tadi. Yeah. And then kita dapatlah jawapan dia. Cukup mudah. Oh, Sing. macam tu je. Ya. Yeah. Oh. Macam tu je. Di mana kalau dalam exam? Ya. Yeah. Okey, yang ni dia punya formula dia dia bagi. Ya. Yeah. Okey, mungkin formula dia tak bagi. Haah. Uh -huh. Okey, yakni sebabnya dalam buku tekslah tapi kalau dalam soalan nanti kita akan bagi. Yeah. Okey, yakni bila digantikan dia akan dapat 1 point. Ya. Yeah. Bila dia dapat jawapan dia dapat 1 point. Sekiranya uh -huh. dia tak bagi dia punya formula, maka akan tambah lagi satu maka dia akan dapat 3 overall. Oh. Nampak simple tapi jawapannya okay. tinggi. Uh -huh. Katakan pelajar dia tak buat yang ni. Okey tak buat tak masukkan nilai hmm. terus dapat jawapan dia yeah. dapat satu jelah ah oh, maknanya ha. langkah langkahnya kena tunjukkan ya ah ya betul yeah. okey yang kedua tadi adalah jisim atom sekarang ni jisim molekul relatif yang saya kata tadi dia ada dua unsur yang berbeza ataupun unsur yang sama yeah. okey cara nak kiranya okey cara nak kiranya adalah a a ni adalah bilangan dia yeah. kita darab dengan jisim atau relatif bagi a dan kita tambah untuk B B nilainya dan darab dengan jisim atom relatif bagi B. Okey. Dia punya formula bilangan mol juga sama. Okey. Dan juga yang ini contoh. Okey. Hitung bilangan mol 2.8 gram gas nitrogen N2. Okey. N2 sebab dia ada dua dia dah bagi tahu N adalah 14. Okey yep. sebab nombornya 2 maka 2 darab 14 akan jadi 28. Oh begitu. Ha, simple je. Aa. Tapi kalau pelajar ambil 14 salah lah. Yalah. 14 tu hanya untuk atom. Sekarang ni dia adalah molekul. Maknanya murid kena peka dengan semua ha, yang dengan, dia kan dia ni. dengan unsur ni ha, nombor yang ada. Ah ha. okey the next adalah yang ni adalah dinamakan pemala avo gasro di mana yang ni adalah uh, nilai dia ni tetap 6.02 darab 10 kuasa 20 Okey, apa dia pemalar Avogadro ni? Yang ni kita nak kira dalam satu jisim ataupun bilangan mol tadi, ya yeah. berapa atom yang ada kat dalam ah ha, yang tu yang susah kita nak dapat tu lah sebab kita tak nampak. Ha uh, ah, yeah. ya. Okey, so caranya kalau dia satu mol bahan atom, maka dia mengandungi 6.02 sama dengan nilai sebab dia darab 1. Ya. Yeah. Okey, kalau dia bagi molekul pun sama nilai, ion pun sama nilai. Okey. Okey. Sebab yang pentingnya adalah untuk satu mol. mol. Okey, so, Shah. Pembagian yang tu yeah. untuk cari bilangan atom tu mol tu dia bagaikan <tuh> macam istilah ataupun representasi untuk bilangan atom okay. tu contoh katakan kita ada dalam satu balang, yeah. kita ada bola di dalam tu. Ya. Yeah. Okey, katakan bola yang kecil-kecil itu -kecil kalau kita kira-kira ada 20 biji bola. Ya. Yeah. Okey, contohnya bola tu dinamakan dalam satu bekas tu satu mol. Ah. Maka berapa ada dalam tu? Maka oh. 20 biji. Ibaratnya macam itulah. Oh macam tu. Ah ialah. dalam satu mol tu berapa atom yang ada dalam tu? Okey, memang so, kita yang ada dalam so. talian semua faham ke? Penerangan cikgu? dia basic oh. je ni yang ni. Ada dia, tak apa-apa soalan? Dia faham. Kita belum pergi pada soalan lagi. Oh, belum lah. lagi. Okey. <laughs> ya, yeah, semua okey. Lah. Okey, jom. Okey, ini contoh dia lah. Ah, okay, kita dia. tengok simpel saja. Di mana kira bilangan atom bagi 2 mol. Ya. Yeah. Maka, just darat je. Darat 6.02 dapatlah 1.204. Darat 10 kuasa 20, 24. Oh. Okey, just darat je sebab kita dapat bilangan. Bilangan mol ah, atom. Okey, bro. Okey. Yang juga dia punya tu, vice versa dia. Maksudnya, katakan bilangan mol darab dengan nombor avogadro ni kita dapat bilangan zarah. Tapi bila kita dapat bilangan zarah, maka kita bahagi kita akan dapat bilangan bilangan mol. Oh, Okey. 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 Dan uh, seterusnya adalah formula kimia di mana pembentukan ion di mana ion ada ion yang positif, yeah. ada ion yang negatif bila kita combinekan dia akan jadi satu sebah sebatian dinamakan yeah. formula kimia lah. Yeah. Okey, di mana kita tengok sini kumpulan 1 2 13, kumpulan 16 17 yang mana dapat ion positif dan juga ion negatif. Contoh formula kimianya K2O. Okey. Okey. Apa dia K, apa dia O? KO tu adalah simbol unsur dia. Okey. Yeah. Manakala apa nombor 2 ni? Nombor 2 adalah <tuh> atom di mana menunjukkan 2 atom kalium. Yang ini kepunyaan K lah. Ya, yeah. ha, nombor selepas dia Kalau O ni berapa nilainya? satu satu kita tak jadu tulis lah. So nombor dia sentiasa dekat bawah dia tak tahu. Ah atas okay, ayo. tak dia tak atas okay. Dia subscript, dia bukannya superscript. Ah, Kalau okay. superscript itu kuasa dalam matematik kuasa. Ah yeah. ha, uh -huh. maksudnya K kuasa dua dia ada dua K lah. Yeah. Tapi dalam kimia kuasanya yeah. duduk di bawah lah. Dia akan, dia bawah. akan jadi subscript. Okay, okay, maksud ada dua K kita tak tulis lelah K K O. Ah ha, yeah. kita gabungkan K itu jadi dua so, K dua. dua. Lah, oh yeah betul. Okey, so yang ni cara nak dapatkan dia punya ni lah. Kalau kedua-duanya, satu positif, satu negatif, jah kita darat silang. Here. And then dia balance, maka dia dapatlah NaCl. Okay. Tetapi kalau cas dia berbeza, satu positif, satu negatif, maka kita kena daratkan supaya dia jadi balance. Bila kita tambah dua tu, dia akan jadi sifar lah. Aha. So dapatlah Li2O. Di mana Li ni, dia positif 1, yang ini adalah negatif 2. So nak dapatkan dia maka kena darab 2 lah. Yang ni positif 1 ni. Dapatkan positif 2, yang ni maka dia akan jadi balance. okey. Okay. Positif 2 dengan negatif 2. Okey, dan yang ni bila kita dapat jisim juga sama kita nak dapatkan dia punya formula kimia. Bila dia bagi jisim, maka kita dapatkan bilangan mol dah dapatkan nisbah maka nisbah terkecil dia Ya. Ini sebab terkecil itu maksudnya dalam bentuk nombor bulatlah satu-satu. Maka formula kimia dia adalah PBO. Okey, itu sajalah untuk sebahagiannya topik berkenaan lah yang dia perlu belajar. Kita okay, nak teruskan ya. ke? Ah, boleh teruskan ah, ibu, silakan. Contoh satu soalan ya. Ah, ya. Okey, so, contoh soalannya. Berapakah jisim molekul relatif bagi hidrogen <coughs> sulfat? Okey, ada student nak jawab? Ataupun Sean sendiri ke nak cuba? Ah, itu dia. Okey, siapa? Okey, boleh cuba? Jawapan yang saya dapat adalah B. Jawapan yang dia, dia dapat adalah B, 98. Betul um, ke? mungkin syar. um, Harid boleh bacakan soalan dulu? Boleh nampak tak? Berapakah jisim molekul radioaktif hidrogen sulfat H2SO4? Jawapan dia adalah B. B, B. 98. Okey, bagaimana dia dapat 98? Haa, bagaimana Ego? Saya nak tanya. Okey, kita tengok sini. Hash 2, SO4. Okey, nilai hash yang saya kata tadi, dia bagi nilai hash dia 1, GC antara relatif dia. Ya. Hash 32, O, 16. Hash ada 2. Maka 2, darat 1. Oh. S ada 1, 1 darat 32. Ya. Dan O ada 4, 4 darat 16. So, total semua dapat 90. Lapan. Maksudnya Harith jawab dengan betul lah Ah, ya, yeah, betul. Oh, betul. Tepat sekali. <laughs> Bijaklah Harith ni. Okey. B. Yang kedua. Ha, yang ni nampak macam susah sikit. Ah, kan? ah, yang ni kita nak buat dia punya formula dia. Okey. Bila kita tengok sini, contoh saya baca soalan dia. Eh. Jadual berkata menunjukkan susunan elektron. 281, yeah. 26. Apakah formula kimia bagi sebatian dia terbentuk? Yang ni dia punya arah dia tinggi sikit. Okey. Hmm. Ada siapa nak cuba? Okey, apa kata kita bagi masa kepada murid kita untuk betul. dapatkan jawapannya. Ah, Okey boleh, betul betul, pastikan jawapan anda tak salah. Kita akan berikan masa kepada anda, kita akan berehat seketika dan kembali semula ke Road to Success SPM 2021. TV KPM Apa itu disinfeksi? Disinfeksi merupakan tindakan pembersihan permukaan yang tercemar dengan kuman menggunakan bahan disinfeksi komersial yang mengandungi 70% alkohol, cecair peluntur yang mengandungi 5% kepekatan sodium hipoklorit atau sabun pencuci. Permukaan yang kerap disentuh dan perlu dilakukan disinfeksi adalah tombol atau pemegang pintu, susur tangga, sinki, kepala pipe, suis lampu, pemegang flash tandas meja, butang lift, kerusi dan sofa. Alatan yang perlu disediakan termasuklah mop, baldi, kain lap, bahan disinfeksi komersial, air, botol penyembuh, sarung tangan getah, penutup hidung dan mulut dan penyedut habu. Terdapat pelbagai jenis bahan disinfeksi komersial dan penggunaannya adalah berpandukan kepada label pada botol. Contohnya, sukatan untuk cecair peluntur adalah 1 liter cecair peluntur ditambah dengan 9 liter air. Persediaan pelindungan diri sebelum memulakan disinfeksi. Cuci tangan dengan air dan sabun. Pakai sarung tangan getah dan pakai penutup mulut dan hidung. Disinfeksi boleh dilakukan secara lap, mop atau semburan disinfeksi secara lap dan mop dilakukan dengan cara pergerakan sehala. Peringatan Pastikan anda tidak menambah bahan lain ke dalam cecair disinfeksi bagi mengelak tindak balas yang tidak diingini. Setiap bancuhan cecair disinfeksi hanya boleh digunakan sekali. Cuci tangan sebelum dan selepas melakukan disinfeksi. Buka tingkap untuk aliran udara selepas melakukan disinfeksi TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera saya Nur Azah, ibu kepada Nurin Insyirah binti Muhammad Zamani, calon SPM tahun 2021 MRSM Tun Ghafar Wabu Justin Melaka. Kakak, ibu doakan kakak dipermudahkan segala urusan, dilapangkan dada dan diterangkan hati dalam menghadapi peperiksaan nanti. Semoga kakak berjaya dan cemerlang dunia akhirat dan cita-cita kakak akan tercapai. Saya juga mendoakan anak-anak di luar sana yang akan menghadapi SPM tahun 2021 supaya kuat dalam menghadapi ujian. Kembali semula ke Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Sivan dan juga Cikgu Rosni Zan. Dan seperti uh, dikatakan tadi, sebelum kita mula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa rekod SOP, pastikan anda gunalah gel pembasmi kuman ataupun hand sanitizer supaya tangan anda sentiasa bersih. Baiklah cikgu, jom kita teruskan uh, pengajaran kita sebelum kita rehat tadi. Uh, cikgu ada tanya kepada murid kita untuk soalan yang kedua ni, ya cikgu? Ya, yeah, formula kimia. Ah, nah, okey. Okay. Siapa yang dapat nak cuba. jawab soalan ini? Ataupun siapa yang nak cuba jawab? Okey, itu dia uh, Hasliana, silakan. Apakah formula kimia bagi sebatian yang terbentuk apa? Ah. Uh, maaf ya, boleh tak uh, dekatkan mikrofon ke mulut anda sebab tak dengar sangatlah. Oh, sorry, sorry. Ah, okey, sekarang okey. Okay. Silakan. Apakah formula kimia bagi sebatian yang terbentuk apabila X bertindak balas dengan Y? Saya jawab A, X2Y. Adakah itu jawapan utama X, dua, y. anda? X2Y. Ya. Okey. Ya cikgu. Okey kita tengok macam mana dia dapat x2y. Okey. Okey, yang pertamanya dia punya ni kita kena tengok dia punya uh, data yang diberilah. Ah. Okey, katakan 281 so nilai 1 ni maka dia derma derma elektron dia akan dapat x positif. Okey. Okey, yang kedua 26. Maka 26 ni daripada kumpulan 16 tadilah. Ya. Yeah. Maka bila kumpulan 16 dia akan terima 2 elektron maka dia punya tu dia akan jadi Y2 negatif. Oh. So bagaimana? X dengan Y ni dia punya charge dia berbeza. Ya yeah, betul. So nombor dia tak balance ah. Kan. Yang ni satu dan juga yang ni dua. Dua. Yeah. That's why lah yang ni X kena darab dengan dua. dua. That's why lah dia dapat jawapan X2 y Wah, betul wow, tepat simple. Tempat sekali <laughs> dapatlah duit raya daripada cikgu. <laughs> Okey, seterusnya Shan yang ketiga. Yeah. Okay. Okey, yang ketiga ni yang ni advance lagilah soalannya. Uh -huh. Okay, hmm. Okey, rajah 3 menunjukkan struktur atom bagi unsur P. Ya. Yeah. Okey, dia tunjuklah unsur P ni di mana di situ dia punya rahsia dia kita kena tengok dia punya bilangan elektron dia. Ah. Okey, bilangan elektron kalau kita tengok situ 281. Ya. Yeah. Maka bila 281 sama ada dia derma ataupun dia terimalah lah. Yeah. And then soalannya unsur Q berada dalam kumpulan yang sama dengan unsur P. Dia tanya soalan unsur Q. Dia tak tanya unsur P tetapi ada persamaan dia. Okay. Maka kedudukan dia sama dan juga cas dia automatiklah sama sebabnya dalam kumpulan yang sama. Yang sama. Baik. Unsur Q bertindak balas dengan klorin okay, untuk menghasilkan garam. So, apakah formula kimia dan dibagilah data di bawah ini. Okay. So, dia banyak peringkat sikit. Lah. okay, peringkat okay. tinggi lagi. Lah. Yeah. Okay, ada yang nak cuba? Ya, apa yang nak cuba? Sila angkat tangan. Apa itu? Uh, Aizat, silakan Aizat. Uh, yang saya dapat jawapannya ialah B. Okey, anda boleh baca soalan dulu ya. Apakah formula kimia bagi garam tersebut? Uh, jawapannya B, QCl. B, QCl. Ha, okey, tapi kita tengok dulu sama ada betul hmm. ataupun tidak. Sean ataupun nak jawab ke? Okay? Ha? Ha, saya boleh <laughs> cuba, Ego. Okay, okay. Tapi saya, mungkin uh, Aizat boleh terangkan bagaimana anda mendapat jawapan tersebut. <laughs> Okey, Aizat. Boleh? Boleh. Um, sebab kalau kita tengok, uh -huh. unsur Q ni dia sama dengan unsur P. Yeah. Okay. Maksudnya, unsur Q ni dia... Oh. Membuang elektron Okey mm -hmm. Bagi klorin pula Dia kena terima elektron Ya yeah. mm -hmm. Jadi Bila kita darabkan Atau samakan dia punya itu okay. uh, Dia akan dapat Q Satu Cl satu Betul ke cikgu? Satu tak ada tulis Okey Kita tengok Okey, P positif. Ya. Yeah. Okey, maka Q berada dalam kumpulan yang sama. Ya. Yeah. Q positif. Betul lah apa yang Azad beritahu tadi. Sebab ada satu elektron Haa, kan dia. yang pada penghujung. Haa, dia bebaskan satu elektron sebab yeah. dia ada satu di, belak di luar dia tu. Yeah. Okey, yang kedua kita tengok pula kepada CL. Ya. Yeah. Di mana CL... Daripada 17 ni jadi 287. 287 ah, so bila 7, 7 atau pukulan 17 maka dia perlu terima satu elektron dia yeah. akan jadi negatif. Ah satulah ha, satu kita tak tulis. So yang Aizab kita tadi charge yang sama kita tak ada daratlah sebabnya positif satu negatif satu yeah. maka satu kita tak tulis maka jawapannya QCL. Tepat sekali ha, so Aizab. Lah, dia, dia tu ada. Yeah, okay. memang bagus. Penerangan ha, pun so, saya rasa betul lah ego. Okey, cukup lah untuk soalan objektif sebab dah ha. ada tiga peringkat yang berbezalah yeah. daripada rendah, sederhana dan juga tinggi. Uh, tinggi. Yeah. Okey, dan juga konstruk-konstruk yang lah. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan struktur. Ha. Okey, soalan struktur, yang ini pun sama daripada rendah hingga ketinggilah. Okey, sekumpulan murid telah menjalankan satu eksperimen untuk mengkaji tindak balas antara logam Y dengan gas oksigen. Formula kimia bagi oksida ini adalah YO. Okey, di sini dia dah terangkan apa tindak balas dengan apa dan hasilnya apa. Okey, so, di bawah ni adalah dia punya persamaan kimia. Okey, soalan dia, seimbangkan persamaan kimia berikut dengan menulis angka-angka yang betul dalam petak di bawah. Okey. Okay. Okay. Saya nak cuba ke ataupun nak bagi pada student? <laughs> <laughs> saya rasa kita beri peluang lah kepada murid kita <laughs> yang okay, boleh, ada dah tak ada tanya untuk belajar sebab saya tak pasti sangat. Cuba. <laughs> <laughs> ah boleh je. Okay. Yeah. Siapa yang nak cuba ya? Ah itu dia. Ah, ah Arena. Ah. Akila. Silakan. Ah soalan 4A, seimbangkan persamaan kimia berikut dengan menulis angka-angka yang betul dalam petak di bawah. Jawapannya 2y tambah O2 menjadi 2yo. Oh ya ke? Macam mana anda dapat jawapan tu? <laughs> ah agak agak tak pastilah <laughs> oh, tak pasti uh, agak tapi, je, agak tapi, agak dapat agak agaklah lah okey okey mungkin cikgu boleh terangkan itu okey nilai yang simpelnya adalah kalau kita tengok sini sini tak ada petak. Ha uh -huh. So automatik dia adalah satu. Ya. Yeah. Uh, okey. Yang petak ni automatiklah dia nak jawapan dia. Okey, bila kita tengok sini O-nya ada dua. Sebab bila perkataan uh, ayatnya okey, contohnya seimbangkan. Maka kita kena seimbangkan kiri uh. dan juga kanan kanan okay. yang ini memang rata-rata sebab tu dia kata dia tak pasti tu kita tak salah salahkan dia memang soalan ni rata-rata pelajar amat sukar untuk menjawab. Ah, Bukan dia nak kata soalan ni susah tidak. Kadang-kadang yeah. dia confuse. Ah uh, yang tu yang saya kata tadi matematik yang simple kadang-kadang yeah. kita nak balance kiri dan juga kanan. Yeah. Okey, bagaimana rahsianya untuk dapat dengan ah, lebih jelas? Dia Mungkin dia dah belajar sebab yang ni tahun lepas punya. Uh, bab yeah. mungkin dia dah belajar kadang-kadang ada ingat ada lupa yeah. okey rahsianya yeah. kita tengok yang pertama dulu o2 ya yeah. o2 ni kita tak usik lagi okey okey sebelah kanan kita nampak o oh, ada berapa satu satu je ha maka kita letak dulu nombor Dua di depan okey okey itu yang pertama yeah. kenapa kita start dengan belakang dulu cuma kita nak balancekan dulu satu atom yeah. atau molekul yang kedua bila kita tak nombor dua, maka y ni automatik akan jadi dua. Uh -huh. sebab bila nombor di depan kepunyaan kesemua atom yang ada sebelah dia. Ah oh, okey yang tadi nombor di bawah. Is... Ya. Yeah. Nombor di bawah kepunyaan atom berkenaan sahaja. Oh uh, itu okay, dia punya okay. tu dia. Okey. Yeah. So ada dua y yeah. Di sini ada satu y uh -huh. Maka kita letaklah dua untuk balance dia. Uh -huh. Ah tu rahsianya. Ah tepat sekali lah satu, Tekaan satu. akilah tu memang bagus okay. ah. Kadang-kadang pelajar ni dia buat direct terus. Dia uh -huh. dia tak balance satu-satu kadang-kadang dia letak je lah 2 dua, dua paling minimum. Ya. Yeah. Okay, so, kalau kita bacakan inilah. ini, 2Y tambah ha. so, O2. So, kita o baca 2Y tambah O2. Sama dengan yo-yo. 2YO. Oh, kan. 2YO. <laughs> oh, okey, okey. 2YO. 2YO. baca tu Bara, kena baca dengan betul. Okey. Syam okay. pun boleh belajar lah sikit-sikit lah. Yeah. Lepas ni insyaAllah boleh terror lah. Okey. Seterusnya, B. Okey, so kita tengok sini yang ini adalah keputusan eksperimen yeah. di mana dia ada nilai JC dia bagi radas dan bahan berkenaan. Oh, Okey. Okey, contohnya JC mangkuk pijar dan juga penutup. Nilai Nilainya 28.332. Ya. Yeah. JC mangkuk pijar penutup dan dia tambah sikit logam Y. Uh -huh. Bila letak je logam Y dah tu, maka JC dia akan jadi 30.772. Yeah. And then bila dia bakar, maka dia akan dapat oksida Y logam Y lain oksida Y itu selepas pembakaran dan ada jisim dia 32.2. Okay. So soalan yang pertama dia nak jisim logam Y dan yang kedua jisim oksigen. Oh, jisim. Oksigen oksigen ni adalah ni oksida. Ya. Yeah. Okey sebab lepas pembakaran tu dia terima oksigen. Lah. Ya. Yeah. Maksud so, kita nak dapatkan oksigen. Okey okay. ada yang nak bagi jawapan? Siapa yang nak cuba jawab? Silap tak apa kita belajar sama-sama. Hmm. Siapa tu Kita revisionnya? Okey, silakan. Okey, jawapannya. Okey, berapakah jisim logam Y dan jisim oksigen? Bagi yang pertama, kita akan cari jisim logam Y. So, jawapannya 2.40 gram. 2.40 gram. Macam mana anda dapat jawapan tersebut? Okey, kita buat 30.72 tolakkan yeah. dengan 28.32. Okey. Betul ke itu? Ya ni sebab sini bezanya adalah logam white ah, So ah that's why dia ambil 30.72 tolak 28.3. Dua sekali. Ha, 2.40 gram. Ah, Okey yang kedua. Okey bagi gisim oksigen pula. Uh mm -hmm. Kita kena buat 32.32 32. Tolakkan dengan 30.72, dapat jawapan 1.60 gram. Okey, betul ke Syah? Sebab apa yang cikgu sebutkan tadi yang uh, oksida ni bermaksud Aha, dia menerima oksigen, oksigen yeah, kan cikgu? Sebabkan itu apa yang uh, dilakukan oleh uh, uh oleh, oleh murid kita yang baru jawab tu memang uh -huh. betul lah cikgu saya rasa. <laughs> betul lah sebab ah, sini oksida kan? Y. Yeah. Jadi kita singkirkan Y sini, kita nak oksigen je. Yeah. So kita kena tolak dengan yang ada logam Y. Yeah. So dia dapat 32.32 .32, Tolak 32.72 1.60. Okey, pengiraan ni yeah. dia akan guna seterusnya nanti. Oh, kalau kita okay. silap sini, yeah. maka yang akan seterusnya ni akan jadi silaplah. Alamak. Alamak. Tetapi kadang-kadang kalau di sekolah tu kita akan ajar dia lah. Yeah. Okey, uh, check semula yeah. dan juga tengok dia punya kadang-kadang soalan tu dia ada yang berkait yeah. Okey. Seterusnya ni yang saya kata berkait tadi dan juga yang tak perlu nak hafal. Ah, tak okay. perlu okay. hafal lah. So okay. hitung bilangan mol logam Y. Okey. Oh dah bagi jawapan dah. Oh. Okey, <laughs> okay, Formula dia bilangan mol yeah. sama dengan GC bagi GC atau relatif ah? dan GC atau relatif dia bagi sini 20 24. Ya. Yeah. Okey. Syang tadi dah hafal kan dia punya formula. Boleh ah. je nak jawab. Berapa boleh je ikut? Bilangan mol. Boleh. Sebab dah dah diberikan ego dan nilai okay. y, pun y pun dah y Tadi diberikan. berapa? 2.40. 2.40. Ah betul ego. Ha ah, yang sudah yeah. tadi. So, so maknanya, kita gantikanlah ego jisim dia dengan 2.40. Ya. Yeah. Uh, dan jisim atom relatif uh, diberikan juga. Aha, kita yeah. isikan jelah lah ikut. dalam um, formula tersebut ego. Hmm. So, berapa? Uh, 2.40 bahagi 2.40 bahagi dengan 24 24 ya yeah, betul kita akan mendapat jawapan kira-kira-kira um, congaknya dapat okey okey okay, tak apa a 0.1 0.1 more yes ah, correct itu dia bagangkan pandai congak kan, congok ha? kan? <laughs> ini kita belajar sama-sama okey seterusnya kita pergi kepada C1 ya yeah. yang ni yang langkah-langkah keselamatan dia lah Nyatakan satu langkah yang perlu diambil untuk mendapat ukuran yang tepat dalam eksperimen ini. Ah. Okey, ada yang nak jawab? Yang ini untuk langkah keselamatan dia. Okey, kita bagi peluang kepada Azwa lah sebab Harith tadi dia jawab. Kita bagi peluang kepada Azwa Liza. Silakan. Okay. Uh, nyatakan satu langkah yang perlu diambil untuk mendapat ukuran yang tepat dalam eksperimen ini. Okey, saya jawab buka dan tutup penutup sekali-sekala oke okay. betul ke kan, Ego? saya agak-agak blur tu sebabnya sebab dia eksperimen kan ha. sebab saya tadi tengok okay. nombor dia saya dia, dia, dia guna tak. Ha, dia guna satu mangkuk aja ah, yeah. namanya ha. Lepas tu dia ada penutup dia ah ha, so yang dia cakap tadi tu betul lah salah satunya buka dan tutup penutup oh. sekali-sekala sebab apa sebab bila kita buka yeah. kita nak allow oksigen nak benarkan oksigen masuk dan kita tutup jangan buka aje yeah. nanti dia punya tu buat semua keluar nanti kita buka yeah. tutup lah Ah. Itu dia langkah dia. Okey, okay, yang kedua juga kita boleh buat pemanasan, penyejukan dan penimbangan dilakukan berulang kali. So ah. kita yeah. ulang samplinglah. Yeah. Untuk dapatkan data yang lebih tepat yeah. dan penimbangan dilakukan apabila mangkuk pijar dalam keadaan sejuklah. Okey, okay. bukannya terus daripada api kita ambil terus kita timbang. dia tak itulah. Nanti oh. dia punya nilai jisim dia tu nanti akan berbeza sedikit. Ah. Yeah. okey, nyatakan satu sebab bagi jawapan di 4A1. Dia bagi sebab dia ni. Apa dia sebab dia? Jawapan atas tu. Ah, ada yang okay. nak jawab? Mungkin Nur Azwar Liza tu daripada jawapannya mungkin boleh berikan sebab kenapa anda memilih jawapan tersebut. Ya yeah, uh, Sebab dia untuk pembakaran tu menjadi lengkap. Hmm. Betul ke cikgu? Betul lah. Oh betul. Oh betul. Oh, untuk pembakaran <laughs> menjadi, menjadi lengkap. Ataupun untuk mendapatkan jisin yang lebih Okey, so, Ada tak sebab uh, lain? Uh, yang lain yang boleh jawab ya sebab yang ni je yang dia belajar <laughs> okey okay, ah, ya eh uh, dia uh, untuk mendapatkan isim yang lebih tepat hmm, dah ada jawapan istri. Ah itu dia <laughs> okey baguslah memang bagus anda semua okey okey kita nak pergi seterusnya ke Syam eh uh, cikgu boleh cikgu boleh Okey, kita pergi okay, kepada Tapi yang sebelum tiga. cikgu, ha. sebelum kita teruskan lagi apa kata kita berehat seketika Okey, boleh, dan kembali semula ke Road to Success SPM 2021. Didek TV KPM Kepentingan jarak sosial dalam pencegahan COVID-19 Jarak sosial merupakan satu cara yang berkesan untuk memutuskan rantaian penyebaran COVID-19 Bagaimana anda boleh melakukannya? Membuat pembelian atas talian seperti barang keperluan, makanan dan membuat pembayaran atas talian seperti bil, utiliti dan pinjaman bank. Jika terpaksa berurusan di luar, pastikan anda mengamalkan jarak sekurang-kurangnya satu meter daripada individu lain seperti membeli makanan di restoran, mengisi minyak di stesen minyak, membuat urusan di ATM atau bank Membeli barang keperluan di pasar raya, menggunakan kemudahan pengangkutan awam, membeli ubat di farmasi. Jika membuat pembayaran di kaunter, guna pembayaran elektronik secara paywave seperti kad kredit, kad debit dan e-wallet. Anda diusan, lakukan aktiviti fizikal di rumah seperti melakukan regangan, berjalan sekitar rumah, berlari setempat, naik dan turun tangga lompat tali dan berkebun. Jangan anjur atau hadir majlis sosial atau keagamaan seperti majlis hari jadi, majlis perkahwinan dan ceramah agama. Anda juga boleh berinteraksi dengan orang luar melalui aplikasi atas talian seperti Skype, WhatsApp, video call dan FaceTime. Letakkan tangan di dada sebagai tanda hormat dengan ucapan salam bagi menggantikan bersalaman dan bersentuhan. Jauh semeter namun kekalkan interaksi. Bersama-sama putuskan rantaian COVID-19. KPM. Assalamualaikum. Saya Puan Nasi Nabi Tia Ibu kepada Mama Ilham, Mama Amri. Calon SPM 2021 daripada Sekolah Menengah Bahasaan Seksyen 18 Cik Alam, mengucapkan supaya Abang terus istiqamah dan berusaha sebaik mungkin untuk menghadapi perbiasaan SPM pada tahun ini. Buat semua rakan seperjuangan anak-anak saya teruskan berusaha, tabah dan sabar dan apa jua cabaran yang telah yang akan anda lalui. Semoga usaha akan dapat ganjaran yang sebaiknya insyaAllah. Kembali semula ke Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Siren dan juga Cikgu Rosni Zan. Baiklah, Cikgu, jom kita teruskan pengajaran kita, Cikgu. Okey, Kuala Syah. Uh, apa kata kita teruskan kepada soalan esay lah. Ah, yang boleh. tadi dah selesai soalan struktur. Yeah. So, kita tengok sikit kepada soalan esay. Beberapa soalan tu dia esay ni dia 20 markah. Ah. Okey, 20 markah dia daripada sama ada bahagian B ya. ataupun bahagian C lah ada dua bahagian. Yeah. Okay. So kita tengok dulu soalan yang pertama. Penutralan ialah tindak balas antara asid dan base. Contohnya, kupron 2 oksida dipanaskan dengan asid sulfurik dan menghasilkan kupron 2 sulfat dan air. So student dia tak perlu risau sebabnya dia bagi nama dan yeah. juga formula. Ah. Okay. So dia punya formula kimia ni just kita nak tengok student buat persamaan kimialah. lah yeah. Okey daripada formula kimia ni setiap ni daripada ayat yang ni dipanaskan dengan. Bila dipanaskan dia dengan bermaksud dia akan bertindak balas. Ya, betul. Dan hasilnya menghasilkan kupuran dua dan juga ada dua lah hasil dia. Uh -huh. Okey, di situ dia dah bagi sedikit hint lah untuk jawapan kalau ada soalan-soalan di bawahnya. Ya. Okey, soalan A1. Tulis persamaan kimia seimbang. Okey, dia ada perkataan sini. Seimbang bagi tindak balas tersebut dua markah. Okey. Okey, ada yang nak jawab? Siapa yang nak cuba jawab? Ada yang nak cuba cuba Okey, siapa yang nak cuba? Okey, itu dia. Farah. Silakan Farah. Tulis persamaan kimia seimbang bagi tindak balas tersebut. Jawapannya CuO tambah H2SO4. Hasil tindak balas dia CuSO4 tambah H2O. Okey, kita tengok betul ke tak? Okay. Sama ke tak? Okey. CuO tambah H2SO4, hasil dia anak panah lah. Yep. CuSO4 tambah H2O. Oh. Maknanya so, betul lah, Ego. Di sini balance ke tidak? Agak-agaknya. Uh, agak -agaknya. Saya rasa kita kena agak -agak kira satu-satu kan. Ah, okay, Cu ada satu. satu. Okey, Kita kira sama. O ada satu. Yeah. O ada sini empat. Jadi lima. Yeah. Sebelah kanan O4, O1, lima. Okay, ah, balance. okay, balance. Untuk H2 ada dua. Yeah. Sebelah kanan pun ada dua. Okay, okay balance. Cu ada satu. Sebelah kanan pun ada satu. Dan S ada satu. Sebelah kanan pun ada satu. Satu So, balance Tak perlu nak tambah Nombor apa-apa depan ah. So, dia kekal dengan nombor satu yeah. Walaupun dia punya tu Dia kata dia kekal nombor satu Satu-satu yeah. uh, tak perlu kita tambah apa So, bila dia bagi yang ni Maka dapatlah dua markah Full Baguslah ah, Farah okay. yang ni Jawapan tepat sekali Terima lah. kasih Okey, okay. yang kedua Berdasarkan jawapan anda Nyatakan bahan tindak balas Hasil tindak balas Dan Nama garang Yang ni kena hati-hati Sebab nama bila garam. dia sebut nama Maka oh. kita nak nama penuh dia Yeah. Okey, yang ni dia punya formula kimia. Yeah. Kadang pelajar dia confuse. Formula kimia nama bila dia nak sebut nama, automatik kita kena bagi nama. Uh -huh. Okey, ada yang nak cuba? Mungkin ah itu dia, Haris. Silakan. Nama garam uh -huh. yang terhasil ialah kromium yeah. 2 sulfat. Okay. Dua lagi jawapan atas ni, bahan tindak balas dan hasil tindak balas. Bahan tindak balas yang terhasil, bahan tindak balasnya ialah SCUO dan H2 SO4. Okey. Hasil? Hasil tindak balasnya CO SO4 dan H2O. Okey. Kita tengok dulu yang pertama. Bahan tindak balas adalah CO ataupun H2O. SO4 atau dibagi dua-dua tak ada masalah. Okey. Maksudnya sebelum anak panah ini adalah bahan tindak balas. Oh. Okey. Okay. Okay. Maknanya kita selepas, boleh Selepas... kita kena jawab dua-dua ke ataupun satu saja. Uh, salah satu sebab tu saya buat double slash. Ah okey. Uh, dia jawab dua-dua pun tak ada masalah. Okay. Dia jawab satu saja pun mana-mana pun tak ada masalah. Okey. Okey. Dan selepas tindak balas merupakan hasil tindak balas. Okey, pun sama CuSO4 yeah. ataupun H2O. Dia bagi nama pun tak kisah. Yang yeah. ni saya bagi formulanya kalau dia bagi nama ambil nama penuh lah Okey yang tu tak kisah. Okay. Tetapi yang di bawah ni yang dia bagi nama tadi adalah kuprum 2 sulfat yang ni kena bagi nama. Ah ha, dia tak boleh bagi formula kimia. Okay. Tapi kalau dia bagi nama kuprum 2 sulfat, CuSO4 okey lagi sebab ada nama depan. Yang Tapi, penting tu ha, kena yang penting nama. Apa yang ditanya oleh ha, soalan kalau ni. Kalau dia itu. bagi formula kimia saja maka yeah. tersalah lah. Oh. Ha, sebab kena stamp sini. Yang ini kadang-kadang pelajar dia tersilap. Pemahaman oh, soalan lah sana tu sana sendiri. Dah maknanya Harif jawab dengan betul. Tepat sekali. Terima kasih Harif. Okey seterusnya. Yang ini juga dibagi. Formula. Macam biasalah, formula yeah. tetap dibagi. Yeah. Okey GCN antara relatif ialah. Bilangan mol sama dengan GCN atau orang bagi GCN atom relatif. Diberi GCN antara relatif bagi kuprum 64, 32 bagi sulfur. Dan oksigen bagi 16. Apakah yang dimasukkan. Okey, sebelum dibagi calculation dulu bawah, ditanya dulu maksud bagi jisim atau relatif yang kita belajar sebelum tadi lah. Ya. Ada yang nak jawab? Boleh tak saya pilih? Ah itu je. Baru je nak pilih ya. Ah, Hasliana, silakan. Apakah yang dimaksudkan dengan jisim atom relatif bagi suatu unsur? Jawapannya ialah jisim atom relatif ialah jisim satu atom unsur berbanding satu per dua belas jisim satu atom karbon dua belas. Okey, yang formula tadi. Ah. Ha, ah, formula tadi itu dia tukarkan kepada maksud dia lah. Ya. Yeah. Okey, jisim atom relatif ialah jisim satu atom berbanding. Berbanding ini maksudnya dia bahagi. Yeah. Ya. Tadi ada formula dia kan, bahagi. Satu ha, per dua belas jisim satu atom karbon 12. Ah ha, tu adalah maksud bagi jisim atom relatif. Oh. Okey, tepatnya. Baguslah Hasliana. Ha, okey, seterusnya. Ha, barulah kita pergi kepada pengiraan dia. Oh. Jisim molekul relatif bagi CuO. Dia punya jisim atom dia dah bagi atas tadi. Ya. Okey, berapa jawapannya? Siapa yang nak cuba Adakah jawab? nak jawab. Itu dia. Aizat, silakan. Disim molekul relatif bagi dua oksida CuO jawapan dia adalah 80 mol. 80, 80 mol. 80 mol. Bagaimana anda dapat jawapan tersebut? Ha. Ada pengiraan dia? Um, ada kejap. Hmm, cara kira dia Cu sama dengan 64. Ya. So O adalah 16. Ya. Yeah. 64 tambah 16 dapat 80 mol. Okey, 64 yeah. tambah 16, 1. Yeah. Dia punya kaedah dia. Yeah. So, dapatlah satu markah di sini. Okey, dan jawapannya 80 mol. Kalau dia bagi 80 mol saja, dia dapat satu poin je, Satu ah, markah sebab, daripada dua. Sebab tak tunjuk cara pengiraan ah, kan itu? Tak ego? tunjuk cara pengiraan. Oh, formula ayo... tak letak pun tak kisah. Sebab ah. formula dah ada di atas. Yeah. Dan kalau dia letak pun, tak ada mengganggu apa-apa lah. Okey, oh, okay. okay, yang kedua. Bilangan mol bagi kupon dua oksida. Apabila... 63 gram kupron 2 oksida digunakan dalam tindak balas penutralan. Yang ini juga daripada atas. Ah, okay. Oh, daripada atas, itu. dia. punya kesinambungan dia di mana dia punya ni dia nak kira bilangan, bilangan mol. Okey, yeah. Sean nak cuba yang ini. Okey, saya boleh cuba lah Ego. Ah, boleh okay, Okey, so tak ada bilangan mol, okay, mm -hmm. saya tulis kat sini Ego, bilangan mol... kupron uh, Kuprum 2 oksida itu? Ya, yeah, betul. Kuprum 2 oksida. Ah uh, yang 3 gram tu kalau mengikut formula dia tu dengan okay. mol tu adalah sama dengan a um, apa ni jisim uh, dia jisim dia, dia bahagi Aa. dengan a uh, jisim molekul mm -hmm. relatif so yeah, maknanya 63.0 gram bahagi dengan 80 ah, itulah jawapan Aa, dia cikgu 63 bagi 80 betul lah Aa. apa yang syong terangkan tu okey yeah. 63 adalah jisimnya dan 80 adalah jisim molar dia ye masuk so, kita bagi dapat 0.7 Lapan tujuh yeah. pelajar uh, <laughs> dapat yang orang betul Terima <laughs> kasih cikgu okay, Baiklah cikgu okay. sebelum kita mengakhiri mm -hmm. pengajar, Pengajaran kita pada hari ini Mungkin cikgu boleh berikan rumusan kepada Apa yang kita dah belajar hari ini iku. okay, Rumusannya kalau kita tengok apa yang tadi Daripada soalan tu, contohnya yeah. kalau nak buat Persamaan kimia, pastikan kita ambil betul-betul yang apa yang ada pada soalan lah. Yeah. And then kita cantumkan dia bagi dia cantik and then kita kira macam saya jadi sebelah kiri berapa, uh -huh. sebelah kanan apa, maka kita dapat balance dia. Sebab kadang-kadang bila kita tak dapat balance berkenaan, yeah. bila kita nak kira bilangan mol mungkin katakan uh, bahan A kita kira guna banyak mana, yeah. apa hasilnya banyak mana akan dapat. Uh -huh. Yang tu dia akan memberi efek ya. Yelah. Efek yang besar. Dan yang kedua yang tak adalah pengiraannya satu-satu. Mm. Jangan kita tertinggal contoh di sini kalau kita ting tinggal dia punya cara pengiraan dia maka kita kehilangan markah. Aa, walaupun aa. satu markah. Kadang-kadang ya. dia membawa nilai yang bersalah untuk ya, grade A, B, C dan sebagainya. Ah dan juga apabila okay. kalau contoh kita salah kirakan ego, kalau mm -hmm. walaupun nilai dia salah kalau cara pengiraan kita tu betul, kalau langkah mm -hmm. kita betul masih boleh dapat markah aa. walaupun nilai akhirnya mungkin salah. Okay, kita tengok keadaan keadaan kadang kita tersilap letak nilai yeah. and then contohnya kita tersilap di atas ni di bawah ni pengiraan kita salah yeah. and then bila kita nak guna di bawah ni mungkin dia, dia akan ambil atas dia ambil yang atas salah bawah mungkin lo. akan jadi kira betul lah Aa. cara dia tu dia yeah. letak tu betul. betul tapi jawapan itu, dia kita salah. Kita kena betul-betul lah. ha, memastikan yeah. bahawa maklumat yang kita gunakan tu memang betul, lah yeah, betul. Okey, baiklah cikgu. Terima kasih cikgu atas okay, perkongsian selamat. ilmu cikgu pada hari ini dan juga kepada mereka yang berada uh, dalam talian bersama kita pada hari ini iaitu Harith, Hasliana, uh, Azwaliza, Aiza, Arina dan juga Farah. Tu kasih kerana bersama kita dan kepada mereka yang menonton di rumah pastikan anda sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 dan kita akan berjumpa lagi dalam episod yang seterusnya. For Road to Success SPM 2021. Jumpa lagi. Bye.